Bismillah. Utamakan jamaah lo, utamakan jamaah lo, utamakan jamaah lo. Sombong amat. Terus anak muda bergerak. Dong. PPK pasangan kedatangan Amar Joni. Amo Joni, bye mu. Bye mu. Tolong jangan kamera. Tabagus. Siap terus. Asal ada kawannya ke kanannya. Mesin hanya. Hah? Jangan enak. Siap sini. Kawan ni hiluk. Engi ngawani siap jalan jalan nak. Eh.